Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampaknya geng Pakatan Harapan ini sudah mula mengugut Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Mereka berkata, tengok apa sedang berlaku di negara jiran di Thailand. Dan perkara yang sama boleh juga berlaku di Malaysia. Rakyat akan bangkit dan rakyat akan minta menghapuskan sistem beraja dan tukar Malaysia menjadi negara republik. ROM, Republic of Malaysia. Atau mungkin kalau orang Pakatan Harapan ni tidak berjaga, mungkin akan bertukar menjadi The Islamic Republic of Malaysia, seperti Iran. So, be careful what you wish for. You might get your republic. Mungkin sistem beraja ni akhirnya akan dihapuskan. Tapi, tidak semestinya dia akan mengikut sistem Republic of Singapore. Mungkin dia menjadi Islamic Republic of Malaysia. Kalau itu yang apa Puak Pakatan Harapan nak, saya menyokong. Jadi, be careful what you wish for. You might get what you wish for, but you might not like what you get. Sekarang ni, yang menjadi kecoh ialah kerana isu nak menjatuhkan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Dan ada yang nak Syafiq Abdal mengambil alih. Ada yang nak Anwar Ibrahim mengambil alih. Ada juga yang nak Mahathir kembali kali ketiga sebagai Perdana Menteri. Dan ada yang berkata jawatan Perdana Menteri perlu diberi ke UMNO oleh kerana UMNO kerusi yang terbanyak. Jadi siapa dari UMNO? Siapa yang akan menjadi Perdana Menteri UMNO? Ada yang berkata sepatutnya Najib. Ada yang kata sepatutnya Tok Mat. Ada yang kata sepatutnya Zaid Amidi. Ada yang juga dengar bisik-bisik kata sepatut orang macam Khairi Jamaluddin, golongan muda, yang tua-tua ni pension lah. Jadi dalam UMNO pun 4-5 calon, 4-5 cadangan. Jadi ada 8-9 kandidat calon Perdana Menteri untuk mengganti Muhyiddin. Jadi, golongan yang nak jatuhkan Muhyiddin, tak kisah dari pembangkang ke, dari dalam kerajaan sendiri ke, mereka pun tak boleh berpakat, tak boleh bersatu tentang siapa sepatut menjadi PM9 untuk mengganti Muhyiddin, sekiranya mereka berjaya menjatuhkan Muhyiddin. Jadi, kalau dah pecah 8-9, lawan Muhyiddin solid. Kalau PAS dan Melayu Islam lain di dalam perikatan menyokong Muhyiddin, susahlah nak jatuhkan. Tapi yang lebih penting, kita mengkaji. Yang protes teruk sangat ni, yang marah teruk sangat ni, dia orang buat macam dia orang marah Muhyiddin. Tapi yang sebenarnya, siapa yang lantik Muhyiddin jadi Perdana Menteri? Hujah mereka ialah ini bukan pilihan rakyat. This is not the people's mandate. Bukan rakyat yang memilih Muhyiddin menjadi Perdana Menteri. Oleh kerana itu Muhyiddin Perdana Menteri tak sah. Illegal Prime Minister, backdoor Prime Minister, Perdana Menteri pintu belakang, Perdana Menteri yang berkuasa melalui rampas kuasa. Ada juga yang kata Muhyiddin ni palace back Prime Minister. Muhyiddin ni merampas kuasa melalui bantuan istana. Macam-macam sebab, 5-6 sebab, 5-6 dalil sebab apa Muhyiddin tidak boleh menjadi Perdana Menteri. Tetapi dengan protes pro-republic, dengan ugutan bahawasanya Malaysia satu hari akan ikut negara Thailand dan akan menghapuskan sistem beraja dan tukar menjadi republik, dan palace back coup, illegal prime minister, semua ni, kritikan ni, ugutan ini dituju kepada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Sasarannya ialah Agong. Kritikan terhadap Agong. Mereka kutuk Agong kerana Muhyiddin menjadi Perdana Menteri. Jadi yang sebenarnya, attack terhadap Muhyiddin, serangan terhadap Muhyiddin, indirectly, secara tak langsung, ialah attack terhadap Agong. Oleh kerana Undang-Undang Malaysia di mana sekira kita attack Agong, attack mana-mana raja-raja Melayu dianggap sedition, hasutan, maka undang-undang tindakan undang-undang akan diambil terhadap orang tersebut. Jadi mereka tidak bolehlah direct attack Agong. Mereka indirect, secara pintu belakang mereka attack Agong melalui attack Muhyiddin. Jadi sekira Muhyiddin ni Perdana Menteri tak sah, sekira illegal Prime Minister, sekira backdoor Prime Minister, sekira bukan mandate rakyat dan sebagainya, kesalahan tersebut dilakukan oleh Agong. Muhyiddin tidak melantik diri dia sendiri menjadi Perdana Menteri. Muhyiddin tidak melantik dia sebagai Perdana Menteri. Yang melantik Muhyiddin sebagai Perdana Menteri ialah Agong. Jadi kalau salah lantikan Muhyiddin, maka salahlah orang yang melantik dia, iaitu Agong. Kalau satu jenayah telah dilakukan dengan pelantikan Muhyiddin sebagai Perdana Menteri, penjenayah tersebut ialah Agong. Oleh kerana itu, sambil mereka menghentam Muhyiddin, mengutuk Muhyiddin dan kata macam-macam terhadap Muhyiddin, mereka juga dengan suara yang sama mengugut Agong dan memberitahu, tengok apa berlaku di Thailand, and if you are not careful, perkara ini akan berlaku di Malaysia juga. Link mereka ialah attack Muhyiddin, Muhyiddin Perdana Menteri tak sah, Muhyiddin Perdana Menteri haram, dan ugut Agong, if you are not careful, Malaysia akan menghadapi masalah yang sama atau nasib yang sama apa yang sedang berlaku di Thailand hari ini. Itu link dia. Jadi terang the sasaran, the target is Agong. Mereka marah Agong, tapi mereka terpaksa tunjuk marah ke Muhyiddin oleh kerana tak boleh tunjuk marah ke Agong direct. So this is the real situation. Mereka marah dengan Agong. Pasal tu Anwar pergi mengadap Agong. Sebab apa Anwar mengadap Agong? Anwar sudah tahu Agong tak boleh buat apa-apa. Mengikut Perlembagaan Malaysia, Agong berkuasa untuk melantik Perdana Menteri. Itu kuasa Agong. Agong tidak ada kuasa untuk membuang Perdana Menteri atau menyingkir Perdana Menteri. Tak boleh. Itu bukan kuasa Agong. Tidak ada dalam perlembagaan satu peruntukan di mana Agong boleh membuang Muhyiddin. That's clear. So, cara mana kita nak remove Prime Minister, buang Perdana Menteri? Dua cara. Satu cara melalui undi tidak percaya di Parlimen. Satu cara lagi ialah melalui undi di pilihan raya umum, through the ballot box. So, either vote of no confidence in Parlimen or vote him out during the general election through the ballot box. Itu saja. Jadi kuasanya terletak kepada 222 ahli parlimen dan 20 juta pengundi Malaysia. Yang mana-mana satu. Itulah cara. Samalah macam Najib disingkir, UMNO disingkir. Bukan Agong yang buang Najib. Pengundi. Dan sekiranya ahli parlimen lebih dari 112 ke atas, kalau 112 ke atas ahli parlimen tidak senang dengan Muhyiddin, maka buatlah undi tidak percaya. Dan peluang undi tidak percaya ni akan timbul tidak lama lagi, iaitu bulan depan. Tak sampai sebulan lagi. Dan apabila kerajaan bentang bajet untuk tahun depan, bajet 2021, maka sekiranya majoriti ahli parlimen menolaknya. Tidak semesti 112 tau. Majoriti ni bermaksudnya bukan 112 dari 222. Ia bermaksud majoriti yang hadir pada hari itu. So katalah dari 222 ahli parlimen, 112 tidak hadir. Yang ada di dalam persidangan parlimen pada hari itu hanya 100 ahli parlimen sahaja. Only 100. Jadi bermaknanya sekira separuh dari 100, lebih dari separuh, iaitu 51 ahli parlimen dari jumlah 100 menolak, bermaknanya hanya 49 yang menyokong. Maka kerana 51 ahli parlimen menolak dan hanya 49 dari 100 ahli parlimen menyokong, maka bajet 2021 akan ditolak. Itu boleh ditafsir, boleh dianggap sebagai undi tidak percaya. Dan itulah cara kalau nak menjatuhkan Muhyiddin. Apabila perkara itu berlaku, Muhyiddin terpaksa menghadap tuanku dan memberitahu tuanku, Patik sudah hilang sokongan majoriti di dalam parlimen. Jadi bolehlah Muhyiddin cadang dua. Satu, Muhyiddin letak jawatan sebagai Perdana Menteri dan serah kepada Agong untuk melantik Perdana Menteri baru. Sama yang apa Mahathir buat, Tun Dr. Mahathir buat pada bulan Februari tahun ini. Dia meletak jawatan. Dan apabila Agong cuba pujuk, jangan letak jawatan, tarik balik surat letak jawatan, Mahathir kata no. Dia tetap akan letak jawatan. Maka kosonglah jawatan Perdana Menteri dan Agong terpaksa melantik Perdana Menteri yang baru. Itu satu senario. Satu senario lagi, Muhyiddin boleh cadang bahawasanya parlimen dibubah. Dan pilihan raya yang baru, pilihan raya yang ke-13 diadakan. Kuasa untuk menentukan nak atau tidak bubah parlimen bukan kuasa Muhyiddin. Muhyiddin hanya boleh mencadang kepada tuanku supaya parlimen dibubah. Kuasa untuk yes or no ialah kuasa Agong. Agong pula akan menentukan nak atau tidak bubah parlimen. Dan sekiranya pada pandangan tuanku atau tafsiran tuanku, bubar parlimen hari ini dan mengadakan pilihan raya dalam masa sebulan, mungkin satu risiko tinggi memandangkan masalah COVID-19 dan memandang yang apabila perkara ini berlaku di Sabah baru ni, masalah COVID ni bertambah teruk, maka Agong bolehlah kuasa tuanku menerima peletakan jawatan ataupun bersetuju yang parlimen dibubah dan pilihan raya akan diadakan dalam masa 6 bulan, 9 bulan ataupun setahun akan datang. Pilihan raya yang pertama tahun 59, 2 tahun selepas merdeka, apabila parlimen dibubah, pilihan raya diadakan 6 bulan kemudian. Dan Tunku Abdul Rahman, Perdana Menteri yang pertama, dilantik menjadi caretaker Prime Minister selama 6 bulan. Tapi Tunku Rahman rasa kalau dia jadi caretaker Prime Minister selama 6 bulan, tetapi dia tidak masuk pejabat, oleh kerana selama 6 bulan beliau akan pergi berkempen untuk pilihan raya, maka kalau Tunku terima gaji dan tak buat kerja, tak eloklah. Jadi Tunku ambil 6 months no pay leave. Dia ambil cuti tanpa gaji selama 6 bulan dan serah kepada Tun Razak, Timbalan Perdana Menteri, untuk mengambil alih sementara. Jadi, itu boleh berlaku. Muhyiddin boleh bubar parlimen. Tuanku boleh setuju parlimen dibubarkan. Dan Muhyiddin terus sebagai caretaker Prime Minister sehingga hari pilihan raya. Dan hari pilihan raya itu akan diadakan 9 bulan kemudian. Mungkin bulan Julai tahun depan misalnya. Jadi, selama 9 bulan, sekarang hingga katalah Julai, Muhyiddin akan terus menjadi caretaker Prime Minister. Tidak ada kabinet. Sebab apabila parlimen dibubar, kabinet tidak wujud lagi. Tidak ada Menteri Kesihatan, Menteri apa sekalipun. Bermaknanya Muhyiddin sebagai caretaker Prime Minister menjadi menteri kepada semua. Semua di bawah Muhyiddin. Dia seorang. Tak adalah mana-mana menteri lagi. Sebab apabila parlimen dibubar, the cabinet no longer exists. And Muhyiddin will run the country all on his own dengan kuasa yang telah diberi oleh Agong. So, nak ke undi tak percaya? Nak ke parlimen dibubar? Ini akan memberi lebih kuasa kepada Muhyiddin. Muhyiddin tidak perlu lagi mentadbir negara dengan kabinet. Seorang diri, macam raja-raja dulu sebelum merdeka, Muhyiddin boleh mentadbir negara. Dan cuma Muhyiddin lapor mungkin setiap minggu kepada Agong perkembangan terkini. Jadi Muhyiddin boleh bincang dengan Agong apa perlu dibuat. Dan sekiranya masalah berlaku, kuasa Agong untuk declare darurat. Dan yang sebenarnya, Malaysia pun sudah ada di dalam keadaan darurat. Dan darurat ni, emergency ni, apabila rakyat Malaysia terancam. Terancam dari segi rusuhan, terancam dari segi kemelesetan ekonomi, sampai rakyat Malaysia ramai tidur tepi jalan dan ada ramai mati kebuluran oleh kerana tidak ada makan, ataupun emergency oleh kerana kesihatan. Ada satu wabak yang melanda Malaysia dan ramai rakyat Malaysia mati, sampai hospital pun dah penuh, dah tidak ada tempat lagi untuk rakyat yang mati ni nak yang sedang menderita ni masuk hospital dan mati tepi jalan. Dan sekiranya Malaysia diserang oleh negara asing. Jadi emergency ni banyak situasi, banyak senario, dan Agong bolehlah declare emergency untuk mengatasi, dan tentera di Kerah suruh keluar untuk menjaga keselamatan negara, dan perintah tembak mati akan diberi oleh kerana kita tidak lagi akan tangkap dan kita dibicarakan kalau perintah kurung, duduk kat rumah. Kalau keluar je, tembak masa May 13 dulu. Bila berlaku curfew, ada yang tak mahu duduk dalam, ada yang keluar. Ramai mati kena tembak. Bukan ramai mati kena tetap parang. Mati kena tembak kerana tidak mematuhi arahan ataupun perintah berkurung. Jadi, apa saja boleh berlaku. So, be very careful what you wish for. You want vote of no confidence, mungkin you berjaya. You nak hapuskan sistem beraja dan tukar Malaysia jadi republik, mungkin you boleh berjaya. You nak jatuhkan Muhyiddin dan parlimen dibubar, mungkin you boleh berjaya. Tapi the result of all that, senario yang akan timbul atau muncul oleh kerana tindakan tersebut akan menjadi lebih dahsyat. So if that's what you want, proceed. Oleh kerana saya sokong sekira Islamic Republic of Malaysia ke, parlimen dibubar dan Muhyiddin dilantik sebagai caretaker Prime Minister selama setahun pun, saya no problem. If that's what you want, proceed. Saya akan sokong 100%. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.